wabarakatuh. Yang dihormati Puan Rogaiyah binti Nurdin selaku pengurusi MPKK Kampung Bukit Kepung Ranang. Yang saya hormati Tok Kasim bin Haji Mukhtar selaku ketua Kampung Tanjung Ranang. Yang dihormati Puan Zainul binti Muhammad selaku pendiri kanan kemas Parlimen Undangan. Yang saya hormati juga Encik Muhammad Zahidan bin Kamarul Zaman selaku penyelia pembangunan komuniti Parlimen Undangan. Yang berusaha iaitu Puan Nurhaya binti Nurdin selaku penyelia pendidikan kemahiran kemas Parlimen Undangan yang berusaha untuk mengendalikan kerusuh jahitan virus tertentu ini. Yang saya hormati iaitu tenaga pengajar iaitu Cikgu Nur Liana binti Safawi dan juga Cikgu Nur Akhirah binti Mahtar serta pembantunya Cikgu Nurul Suhaida binti Ibrahim dan juga Cikgu Siti Fazliana binti Cik Pak serta peserta-peserta kerusuh virus tertentu serta tuan-tuan dan perempuan sekalian. Maafkan saya terlupa saya satu lagi. Yang dihormati Encik Zulkarnain bin Idris selaku sukarelawan JKM Daerah Ulangan. Maafkan saya Encik Zulkarnain sebab Encik duduk belakang tu saya tak perasan tu. Depan Encik. Selamat datang ke majlis penutup kursus jangka pendek jahitan iaitu Variasi Tudung Kemas Parlimen Ulangan untuk tahun 2019. Alhamdulillah syukur kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul pada pagi ini untuk majlis penutup kursus selama 3 hari yang telah dirancang. Saya berdiri pengak kemah mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tetak buluh panjang 10, mari dijolok sarang penyengat. Angkat tangan jari 10, doa diminta biar selamat. Untuk itu majlis mempersilakan Cik Muhammad Zahidan bin Kamarul Zaman untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan.